Bila kerja kau jumpa prospek dan kau buat sales, kau kena tengok video ni. Pasal hari ni kita akan cerita basic sistem sales. Bila kau dah tahu semua tentang basic ni kan, senang sikit kerja kau. Kau dah tak akan penat, kau dah tak akan mengeluh, kau tak akan risau bila orang reject kau. So ini adalah basic apa itu sistem sales. Dalam sistem sales ni kita ada 4 proses tau. First kali, prospecting. Ini kau punya leads, ini kau punya contacts, inilah kau punya segala-galanya. Dan last kali, tak lain tak bukan, closing lah kan. Okay, so let me walk through it with you. Ada orang kata prospecting, ada orang kata leads, ada orang kata contacts. Tak kisah, semua sama. Yang pentingnya dalam business sales ni, kau kena ada benda ni. Volume is better. The more the merrier, orang panggil kan. Jadi dalam prospecting ni, kita ada 3 benda tau. 3 benda yang kau kena tahu. Dia ada cold, dia ada warm dan dia ada hot. Cold ni dia agak challenging sikit. Ni kau kena main numbers gila. Kau kena ada banyak leads atau kau buat ads tu, kau kena ada banyak volume untuk dapatkan diorang punya contacts tu. Pasal rejection dia sangat tinggi. Boleh katakan kalau call 90% kau akan dapat rejection. Bila kau call dia atau jumpa dia, 90% kau akan dapat rejection. Percayalah. Kecuali kalau kau punya game, kau punya energy tu memang wow, dia pun suka dengan kau. Senanglah macam tu. Bila kau ada kenal orang tapi kau tak rapat, ini kita panggil warm market. Warm market ni dia mungkin kau punya followers atau kau dalam kau punya community, kau kenal hi bye, tahu ingat muka, itu sahaja. Warm market ni dia okey, senang. Nak katakan senang dapat appointment tu tak jugalah, tapi boleh lah, boleh. Pasal dia dah kenal kau, dah ada bridge antara kau dengan dia. Dalam kategori social media, warm ni boleh jadi kau punya followers daripada kau punya TikTok, YouTube, Instagram, FB, macam-macam lagi lah. Kau kenal dia kan, kenal antara satu sama lain kan. Mungkin dalam satu community tapi tak rapat sangat. Muka kenal atau hi bye. Dan bila kita cerita hot market pula, hot market ni ialah kawan rapat atau family members yang rapat. Orang ni ialah paling senang kau nak ajak minum. Kata, bro, jom jumpa. Dia pun tak ada hal lah. Kata, okay, jom. Hot market ni bagi aku lah kan, inilah kau punya first prospecting kau kena go. Dorang ni nak katakan 100% dorang akan beli, tak. Tetapi untuk dapatkan appointment, untuk practice kau ni presentation, yes, dorang sanggup jumpa kau, dorang boleh dengar. Nak beli tu tak guarantee lagi kan. Itu depends cara kau punya skill, cara kau nak persuade dorang. Kalau kau tengok kat sini, biasanya orang akan cakap apa? Setting appointment. Tapi aku tulis selling appointment. Every time bila aku buat call atau aku text, aku nak jual appointment. Bukan nak jual produk. Because aku nampak kebanyakan orang-orang yang baru buat sales kan, call terus nak cerita pasal produk. Kalau text semua cerita pasal produk A to Z. Ada produk ni bagus, produk tu bagus, kan ada promosi. No. Aku tak ada, aku jual appointment. Pasal ratio untuk dapatkan appointment lagi tinggi. Bila kau nak buat sales, tolonglah, jangan sekali-kali on the phone atau buat text. Unless kau dah jumpa dia. Unless kau dah cerita semua, dia pun suka. Maksud dia kata, tak apalah kau WhatsApp aku nanti semua. Then it's okay. But the first presentation, pastikan kau jumpa dia. Kau bagi kau punya aura kat dia supaya dia jatuh cinta dengan kau. Dan aku tahu, aku faham sangat zaman sekarang ni banyak orang suka teks. Dan mungkin sebabnya ialah orang zaman sekarang takut nak angkat call nombor yang tak kenal. Diorang rasa mungkin scam. Kan? Yes, I agree with you. Tetapi call juga. Call 3 kali je. Call 3 kali dia tak angkat, it's okay. Then baru kau text. Kau pergi, Assalamualaikum, hai, nama saya ni. Ingat tak saya ni. Boleh tak saya call sekejap? Ada benda nak cerita lah. Itu sahaja. Kalau dia tanya pasal apa, kau cakap, kau boleh saya nak cakap dekat dalam phone supaya tak nak lah miss communication. Faham tak?
Bagi alasan untuk cakap dalam phone. Bagi alasan untuk dapat jual appointment. Kalau dia suruh, tak apalah, kau ceritalah dekat phone, kau ceritalah kat WhatsApp, kau bagilah aku brochure dekat WhatsApp. Aku boleh bagi brochure ke apa. Why not aku bagi bila time kita jumpa nanti, supaya aku tak nak engkau salah informasi. Pasal kebanyakan orang dia salah informasi, end of the day kalau diorang terbeli, diorang beli salah sebab. Lebih kurang macam tu lah. Give anything just to sell appointment, untuk dapatkan appointment. And katalah kau nak sell appointment tapi guna text kan. Guys, sinilah. Aku rasa kan kau pun mesti pernah dapat WhatsApp yang panjang-panjang kan. Mungkin dalam WhatsApp group ada tiba-tiba lah sales mana ni, dia bagi teks panjang nak cerita pasal produk dia tengah jual atau ada promosi or whatever lah. Sejujurnya kau baca tak? Sejujurnya aku tak baca. Pasal panjang sangat. Pasal boring kan. So sama juga, bila kau nak message, bila kau nak WhatsApp orang, tak payah nak panjang. Buat conversation macam manusia, macam best friend kan. Assalamualaikum bro. Tunggu dia jawab. Kat mana? Kau pernah dengar tak produk ni? Itu je. Step by step. Pernah dengar? Okay, nak tanya apa pendapat kau dia kata okay ke? Boleh tak aku jumpa kau, nak tanya lagi pasal produk ni? Contoh. Simple. Bila kau dah dapat kau punya appointment, apa lagi? Presentation lah kan? Okay. Presentation guys. Presentation. Pastikan KISS. Keep it short and simple. Bila kau buat presentation, kau guna bahasa yang budak 10 tahun pun faham. Jangan guna bahasa industri kau. Kau jumpa bukan orang industri. Kau jumpa strangers. Kau bayangkan macam kau first time dalam industri kau, dalam sales industri, bila bos kau cerita pasal produk ni, produk tu, kau faham tak? Kau pun sendiri tak faham. Kau kena letak diri kau dekat customer tu. So, cerita as simple as possible. Dan presentation ni maksud aku bukan buat repo. Presentation dah, kau buka laptop kau buka brochure kau present. Jangan lebih 45 minit. 45 minit tu is the max. Bila kau dah lebih 45 minit, prospek pun dah melayang, otak dia dah fikir benda lain. Dia pun dah tak fikir dah apa. Aku dah tutup ke air tadi? Bos tadi suruh buat apa nak aku ni dia makan apa tadi? Kau faham tak? So, keep it short and simple, dan 45 minutes to the max. Dan bila kau present, bagi aku kan, kalau top producer kan, biasanya diorang ada empati kan. They always put themselves in the customer's shoe. Dan aku rasa itu yang top producer close lagi banyak daripada agent sales yang biasa. Agent sales yang biasa, diorang akan push, close. Memang bagus. Tapi diorang punya mind, diorang tak kisah apa yang customer tu fikir, apa yang customer tu rasa. Kau kena ada sikap empathy ni untuk senang kau close. Dan bila kita cerita pasal closing, itulah yang the last step. Bila kau jumpa prospek, tak kisahlah sesiapa, sama ada strangers ke, warm market engkau ke, atau hot market engkau. Ni, mindset engkau ni kan. Make sure dia ada ABC. Apa dia? Always be closing. Mindset engkau kena ada close. Bila prospek bagi handling objection macam ni, kau pusing balik, kau bagi jawapan ni. Kalau dia bagi ni, kau bagi tu. Kalau dia bagi ni, bagi tu. Okay, dia macam ni. Kalau dia dah bagi no, dah sebanyak, bagi aku selalu akan try dalam 4 kali lah. Kalau no, okay, aku pun dah, alright, fine. Kau mungkin betul-betul ni bukan aku punya prospek. Mungkin betul-betul aku bukan aku punya klien. Okay, understood.
Jangan dia cakap no sekali, kau pun tutup buku. Okey lah, masa borak benda lain yang membuang masa. Tak ada. Jangan buat macam tu. Bila kau dah close, okey, ni lagi satu untuk bagikan up sikit kepada kau. Mudahkan prospek untuk close. Okey, maksud aku mudahkan prospek untuk close. Katalah kau kena isi borang. Kau yang tolong isikan. Kau yang letak nama dia. Kau suruh dia sign saja. Tak payah nak fikir banyak-banyak. Dia akan lagi suka, dia akan lagi appreciate engkau. Biasalah kita pun, kalau orang yang buat kerja untuk kita, kita sign saja, kita pun happy kan? Senang kan? Bila kita mempermudahkan urusan orang lain, Allah akan mempermudahkan urusan kita. Amin. Last step dekat sini yang bahagian closing ni, ini ramai orang terlepas pandang. Ramai gila. Ramai gila. Sebanyak aku didik orang, inilah paling ramai orang terlepas pandang, dan inilah bahagian paling kritikal dalam bisnes kita ni. Ialah apa? Ask for referral. Referral. Ask for dia punya contacts, dia punya leads, dia punya kawan, family members, kenalan dia. Minta contact. Always supaya kau punya the first step prospecting tu takkan habis, takkan haus. Pasal bisnes kita ni, bila kita ni prospect habis, list kita habis, contact kita habis, lepas tu kau nak buat apa? Kau nak buat apa? Kau nak jumpa siapa? Kan? So always minta referral. So itulah 4 benda yang kau kena tahu sistem dia. Prospecting, selling appointments, presentation dan close. Okay, itu proses dia. Semua ni is a numbers game. So kau kena make sure kau ada nombor kau. Okay, contohlah kan, katalah kau ada 100 prospek ni. Dalam 100 prospek ni, okay, berapa orang kau dapat call, berapa orang kau dapat set appointment, dan berapa orang kau close. So bila kau dah ada gambaran dia, so kau dah lebih kurang, kau dah faham dah apa kau punya nombor. Mungkin 1 nisbah 10. Maksudnya untuk dapat 1 close, 10 orang call. Contoh 1 closing kau dapat RM20. Jadi sistem ni macam ni. 100 prospek kau dapat 10 closing. Jadi kau dapat komisen kau RM200. Kalau kau nak RM2,000, kau kena ada 1000 prospek. Kalau kau nak RM20,000 kau punya komisen, kau kena ada 10,000 prospek. Bila kau dah ada nombor ni, bila kau dah ada sistem ni, kerja kau akan lagi senang. Bila kau rasa down, bila kau rasa macam frust, bila kau rasa nak give up, kau tengok balik, aku dah buat 99 presentation kan, yang ke 100 ni aku akan close, pasal itu nombor aku. Kau faham tak? Because dalam bisnes kita ni, dalam sales ni, kau tak boleh sangat guna emosi tau. Semua ni is a mathematical, dia black and white. Everything, bila kita cerita untung ni, is black and white. Grey area, not so grey area kan? Tak ada grey area ni. Semua black and white. Yang the best part is, kau punya ratio ni, dia tak akan kekal macam tu sahaja. Awal-awal mungkin 10 kau jumpa, 1 close. Tapi bila kau dah lama, kau dah ada ilmu baru, kau ada experience, kerja kau mungkin lagi senang. 10 kau jumpa, 3 close. 10 kau jumpa, 4 close. But the thing is, kau kena sentiasa bekerja, berjumpa orang setiap hari. Setiap hari. Kau yang first time dekat sini, nama aku Syah Azmi. Terima kasih kerana tengok video ni sampai penghujung dia. Tetapi kalau kau belum subscribe, boleh subscribe sekarang dan onkan notification. Sebab apa? Setiap minggu aku akan keluarkan satu video, at least minimum satu video baru. So tak nak kau terlepas. Dan katakanlah kau nak belajar lagi tentang ilmu baru. Okay, aku ada playlist untuk khas untuk kau dekat atas ni untuk business dan marketing. Dan kau nak kuatkan mental kau, dekat bawah ni personal development. Terima kasih banyak-banyak. Follow, like dan share. Peace.